pada baca pada hari kiamat sebagai pemberi syafaat kepada pembacanya. Ambil beratlah untuk membaca dua surah yang bercahaya, yakni surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran. Kerana kedua-duanya akan datang pada hari kiamat seumpama dua kumpulan awan atau dua naungan ataupun seperti dua kumpulan burung yang berterbangan dalam barisan. Kedua-duanya akan memberi syafaat kepada pembacanya, khususnya bacalah surah Al-Baqarah. Kerana membacanya, mengingatinya serta memahaminya menyebabkan keberkatan. Meninggalkannya merupakan sebab kerugian, iaitu penyesalan. Orang-orang yang batil tidak boleh mengambil faedah daripada surah tersebut. Hazrat Muawiyah bin Salam rahmatullah berkata telah sampai kepada saya bahawa yang dimaksudkan dengan orang yang batil ialah tukang sihir. Yakni sihir daripada tukang sihir tidak akan memberi kesan kepada orang-orang yang membaca surah Al-Baqarah. Hadis riwayat Imam Muslim rahmatullah alaih. Sayyidina Makir bin Yasar radhiyallahu anhu mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, puncak yakni bahagian tertinggi dalam Al-Quran ialah surah Al-Baqarah. Terdapat 80 malaikat turun bersama setiap ayatnya. Ayat kursi dikeluarkan daripada bahagian bawah arasy, yakni telah diturun daripada khazanah Allah SWT yang khusus, kemudian digabungkan dengan surah Al-Baqarah. Sementara surah Yasin ialah jantung Al-Quran. Siapa yang membaca surah Yasin untuk keredaan Allah SWT dan untuk akhirat, maka pasti ia akan diampunkan. Oleh itu, bacalah surah Yasin ini di sisi orang-orang yang hampir meninggal dunia daripada kalangan kamu, supaya rohnya mudah keluar. Musnad Ibn Ahmad rahmatullah alaih. Keterangan dalam Ma'rifah Hadis menerangkan bahawa surah Al-Baqarah dikatakan sebagai puncak Al-Quran dalam hadis di atas, kerana dalam surah ini diterangkan asas-asas Islam, akidah dan hukum hakam Islam secara mendalam. Keterangan sedemikian tiada dalam surah-surah lain. Sayyidina Abu Sa'id Khudri radhiyallahu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membaca surah Kahfi dengan menunaikan sebutan huruf-huruf yang betul sebagaimana ia diturunkan, maka surah itu akan menjadi nur untuk pembacanya pada hari kiamat dari tempat tinggalnya hingga ke Mekah. Sesiapa yang membaca 10 ayat terakhir daripada surah ini dan kemudian Dajjal keluar, maka Dajjal tidak dapat menguasainya. Mustadrak Imam Hakim rahmatullah alaih. An Jabirin anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana la yanamu hatta yaqra alif lam tanzil wa tabarakal ladzi biyadihi al-mulk. Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu menyatakan bahawa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan tidur selagi baginda sallallahu alaihi wasallam tidak membaca surah Sajdah dan surah Tabarakal ladzi. Hadis riwayat Imam Tirmizi rahmatullah alaihi. Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu menyatakan bahawa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan tidur selagi baginda sallallahu alaihi wasallam tidak membaca surah As-Sajdah dan surah Tabarakal ladzi. Insyaallah dapat ambil tiba, dapat amal, dapat sampaikan.